Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi alhamdulillahirobbilalamin. wabarakatuh. Alhamdulillah. Assalamualaikum wa warahmatullahi alhamdulillahirobbilalamin. Wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. Saya ada pengurus wadah wilayah pusketuan dan para EJG. Ustaz Hamid bin Yusoh, Ustaz Hamid Yusoh, Ustaz. SG selalu dia sebut eh dan tetamu khas kita undangan daripada pusat iaitu Dr. Muhammad Razak bin Idris yang kami bicarakan tentang apa ni apa yang kita katakan ni membicarakan tentang penghayatan amanah pada utama pada as wilayah pada uh, modnas kebangsaan pada 2020 uh, kita mulakanlah itu punya usrah kita bermula ini dengan sama-sama baca umur kitab al-fatihah a'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin was salatu ar rahim ia kena beri, ia kena strength. Ini nasuatan kita, nasuatan lagi, lah. Nasuatan yang paling, betul. Betul. Pertama-tama bagi PH, AJK wilayah wadah wilayah, saya mengucapkan selamat datang kepada semua sekali peserta-peserta ke dalam program kita hari ini, yaitu usrah wilayah yang kita buat secara bulanan. Betulan pada bulan ini kita buat pada bulan ini insyaAllah. Dan kita harapkan setiap setiap bulan kita akan buat pada waktu yang sama. Lah, malam yang sama, hari Jumaat, malam Sabtu, minggu yang kedua. Harap kita boleh apa ni konsisten lah dengan cara itu. Atau cara kita pada malam ini insyaAllah mula-mula kita ada tazkirah ayat eh, 30 eh, 30 sampai 32 surah al-fusilat yang akan dibawakan oleh ustaz Ustaz Amin eh, selama lebih kurang kurang daripada 30 minitlah insyaallah. Kemudian kita akan adakan eh, pembicaraan eh, tentang amanat pimpinan eh, wadah pada Muknas 2020. Kemudian selepas itu kita insya Allah ada perbincangan. Dan barangkali last sekali ucapan penutup lah daripada pengurusi wadah wilayah dan timbalan pengurusi. Ataupun timbalan pengurusi atau penggeruduk sekali insya Allah. Jadi untuk memulakan usrah kita pada malam ini, kita jemputlah. Ustaz Hamid Yusof jiran saya lah ni, Ustaz Hamid Yusof ni. Rumah saya belakang rumah dia. Rumah dia belakang rumah saya. Insya-Allah. Tapi tak bertemu pun lah kan. Ada jalan kat situ. Okey, eh uh, kita jempolah Ustaz. Membawa tafsiran dan barangkali perbincangan surah al Fusilat ayat 30 dan 32. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa salatu wa wassalamu alaikisrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sahabat-sahabat, irhamhatullah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah syukur kita kehadir Allah subhanahu wa ta'ala dalam kesempatan pada malam ini. Masa yang diberikan kepada saya sebenarnya, alhamdulillah masih pendek. Ha, jadi eh, setengah jam tu sekarang ni eh, dah bertukar menjadi eh, 15 minit lebih kurang. Tak apa, Alhamdulillah. Nama lagi tak segera. Uh, minta laluan untuk kita buka uh, screen, share screen. Boleh. Okey, ha sorotan ayat 30 32 surah Fussilat yang ayatnya kita pilih dalam masa yang pendek ini insya-Allah kita cuba melihat Ayat yang dipaparkan dalam skrin ini bermula dengan 30 itu Innal ladzina qalu rabbuna Allahu sumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaaikah alla takhaf wa la tahzanu wa bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu aulia'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum uh, fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim dalam ayat ini yang uh, kalian boleh melihat kepada rujukan uh, yang uh, Di ayat yang pertama itu Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran bagaimana kita melihat persoalan yang merujuk kepada orang-orang yang beriman dan ayat sebelum itu merujuk kepada orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala dan agenda kita kita melihat kepada ayat ini dan sebahagian daripada beberapa ayat sebab ayat 30 3 34 sebenarnya pun merujuk kepada kedudukan orang-orang yang beriman. Jadi dalam hal ini kita lihat bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut bahawa orang-orang yang menyebut ataupun membuat deklarasi Rabbunallah Tuhan kami Allah Subhanahu Wa Taala dan ekoran daripada itu sumastaqamu dia beristiqamah maka Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa para malaikat akan turun kepada mereka bila mereka turun kita akan jelaskan selepas ini yang memberikan perkhabaran alla tahzanu alla takhafu mata saya pun terpaksa dekat dengan skrin Uh, supaya tidak takut. Jangan takut dan jangan gundah gulana. Uh, dan uh, ambillah berita gembira. Uh, terimalah berita gembira dengan syurga yang disediakan oleh Allah SWT. Yang dijanjikan oleh Allah SWT uh, kepada orang-orang uh, yang beriman dan istiqamah itu. Dan ayat yang kedua menyebut bahawa... ...Nahnu Auliyah, kami merujuk kepada malaikat... ...merupakan pelindung kepada kamu semua. Orang yang istiqamah tadi. Di dalam kehidupan dunia ini dan kehidupan akhirat. Dan kamu memperolehi berhak. Memperolehi apa yang kamu inginkan dan memperolehi apa yang kamu minta. Yang diingini dan yang diminta semuanya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya nuzulan min ghafurir rahim daripada sebagai hidangan sebagai tempat sebagai pemberian anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Uh, Sahabat-sahabat yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Bagaimana kita memahami persoalan yang disebut oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat di atas. Yang kita sebenarnya kebetulan zaman ini kita berhadapan dengan apa ajaran yati. Ibu yati. Yang telah. Yang ditakdirkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala suasana yang sekarang ini yang memahami persoalan yang sememangnya sebelum ini telah dilalui oleh Kasim Ahmad dan gengnya dan saya sini pernah berhadapan dengan sepupu sepupu kepada seorang bekas ketua pengarah di kementerian yang mengajak saya untuk berjumpa dan berdialog. Ini berlaku di pertengahan tahun 90-an. 95 lebih kurang ya sesapa yang rahmat Allah Subhanahu wa taala memang kita tidak dapat memahami perkataan-perkataan itu apatah lagi kita orang bukan Arab ha, Dr. Masufah yang ada pada malam ini dia merupakan pakar bahasa Arab lah hmm. jadi kalau UAE itu terlibat dengan bahasa Arab dan Dr. Masufah salah seorang pakar lah yang kita bernasib baik dalam kumpulan kita ini ada pakar rujuk bahasa. Sememangnya tidak mudah untuk kita memahaminya. Dan dalam hal ini kita harus melihat kepada perkataan-perkataan yang digunakan dalam ayat itu yang tidak boleh diambil secara sambil lewat. Apapun yang nak kita lihat gambaran berita gembira yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sekaligus merupakan satu motivasi lah kepada kita bagaimana orang-orang yang istiqamah yang beriman bermula dengan beriman membuat deklarasi uh, ke tentang Allah Subhanahu wa taala sebagai rujukan utama kita walaupun dalam uh, gagasan uh, rukun ataupun uh, pillars of iman itu bukan Allah Subhanahu wa taala saja tetapi ianya berpusat kepada Allah Subhanahu wa taala apa pun uh, bermula dengan syahadah dan sebagainya itu berpusat kepada Allah Subhanahu wa taala bersumberkan kepada Allah Subhanahu wa taala jadi dalam hari ini kita lihat satu berita gembira yang sememangnya berlaku di masa hadapan dan berlaku di masa hadapan berkaitan dengan masa kini masa kehidupan kita di dunia ini yang sebenarnya kita tidak dapat mengetahui masa depan kita tanya orang accident dia tahu tak dia nak accident dia tak tahu dan nanti kita lihat dalam ayat yang berkaitan. Jadi dalam hal ini, apabila kita tidak mengetahui dan diberitahu kepada kita tentang sesuatu, apakah kita sebenarnya bersyukur kepada orang PH? Jadi kalau kita sebut orang ini, tak nak tahu. Sebab Allah yang memberitahu. Kepada PH yang memberitahu kita. Ya, kita nak pergi ke satu tempat. Ya, yang saya berhadapan, yo kami berhadapan dengan banjir di Lancang. Cari jalan yang ber, bermungkin sementara waktu dalam setengah malam di RNR Temeluh. Pagi jam teruk dekat apa R tool Temeluh itu sendiri terpaksa mencari jalan pergi ke bandar Temeluh, pergi ke apo bentar pergi ke nak menghala balik ke bentong pusing ke Kuala menghala Kuala Pilah pusing ke uh, Ulu langat Ulu langat ke Ampang Ampang ke eh uh, Gombak 240 km nak lari daripada kawasan banjir tahu daripada mana tahu daripada orang beritahu sedikit google apa google dengan apa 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 yang kata tu wish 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 ah, wish yang hmm. sebut tu pun dah. ah okey okey terima kasih jadi alhamdulillah sampai maknanya tempat yang tak pernah kita lalu dipandu oleh alat yang sebenarnya betul atau tidak kata berpusat di Israel. Jadi bagaimana mereka memandu kita? Sebenarnya mereka tahu setiap pergerakan kita. Ya dengan cara itu, mereka tahu kita ke mana, di mana lokality mana. Tapi persoalan yang kita nak gambarkan kepada keadaan kita tempat yang kita tak dapat mengetahui keadaan itu, kita tak boleh pergi tanpa panduan. Apatah lagi kehidupan yang begitu luas. Yang begitu rupa dalam konteks kehidupan kita ini esok kita tak tahu. Jadi apabila kita diberikan gambaran sedemikian rupa oleh Allah Subhanahu Wa Taala tentunya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan semai amat bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita yakin kita yang berada di Kuala Lumpur ni semua orang kampung Melaka. Ya, Tuan Haji Mat, ya Dr. Rahim, Nik, Datuk semua daripada bukan Kuala Lumpur asalnya. Macam mana kita berminat nak datang ke Kuala Lumpur ni belajar bekerja di Kuala Lumpur. Kenapa tak nak balik? Orang tanya nak tak nak balik ke pencen ni? Nak balik buat apa? Kan? Lubuk-lubuk sini. <laughs> Jadi persoalannya kita lihat ruang untuk kita menyampaikan dakwah pun lebih kondusif di Kuala Lumpur ni. Jadi kita yang lebih awal kita bersekolah kalau kita tak tahulah apa sebenarnya potensi. Kita orang kampung boleh mengajar saya di kepada orang kampung. Benci bahasa Inggeris. Akhirnya boleh mengajar bahasa Inggeris. Siapa sangka? Unsuckerable. Jadi semuanya ini ada motivasi. Jadi sesahabat yang rahmat Allah subhanahuwataala Ayat ini yang kita nak rujuk tak yang saya sebut tadi. Bagaimana Allah subhanahuwataala yang mengetahui sesuatu tentang hari akhirat tentang uh, menurunkan hujan kita sekarang ini panas dan mengetahui apa yang ada dalam rahim ibu ya yang perempuan yang mengandung dan Allah menyebut wama tadri nafsuma taksidoga kita boleh merancang untuk esok tetapi kita tak tahu apa kesudahannya dan begitu juga wama tadri nafsum bi ai ardintamut kita tak tahu di bumi mana. Ya, kadang-kadang orang tidak memahami persoalan kematian ini. Mati di Australia, ke mati di Natik Kinder, ke dia nak bersusah payah nak bawa balik. Tapi persoalan perlu ke bawa balik? Tak apa itu bincang lain. Kita nak sebut di sini kita tak tahu. Sebab itu dalam hal ini kita harus melihat bahawa persoalan keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dia tak dapat, tak dapat lari daripada ciri-ciri ciri-ciri yang ada sebab iman ini berada dalaman percaya lepas tu berkaitan dengan perkataan perkataan berkaitan dengan perbuatan tetapi nak sampai kepada perbuatan yang sebenarnya sebab ada manusia ber mewujudkan menjelmakan perbuatan dia amalan dia dengan cara berpura-pura di zaman Nabi sendiri Abdullah Ubay bin Ubay bin Salul ketua munafik Madinah ialah ya, dalam bahasa mudah yang kata ampusana wa ampusini ampusana ampusini ha itu tapi dalam bahasa Arab disebut ampusana wa ampusini ketua masuh boleh pastikan dah ada ke perkataan ini dalam dictionary sahabat-sahabat ya rahmati Allah Subhanahu wa taala jadi dalam hal ini kita lihat persoalan yang ada dalam konteks keimanan yang berada di dalam tentunya dia memerlukan karakteristik dan karakteristik yang simple disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat itu istiqamah dan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam eh ya kul aman sumastaqim ini Sufyan bin Abdullah As-Saqafi bertanya kepada Nabi apa perkataan yang dia boleh dapat daripada Nabi yang selepas ini dia tak perlu tanya Nabi kata katakan beriman kepada Allah Subhanahu taala kemudian istiqamah Tentunya istiqamah bukan dalam bentuk kata-kata tetapi istiqamah dalam bentuk perbuatan amal soleh, amal yang baik. Eh, kita lihat dalam ayat, ayat lain. Ini menjadi bagi orang yang melalui koli Islam. Koli Islam Kelang, dulu koli Islam Melaya, koli Islam Kelang lepas tu koli Kisas. Pastakim kama umirta ini menjadi logo rujukan eh di bash yang ada yang dipakai oleh pelajar. Macam mana istiqamah sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ini salah satu rahmat Allah Subhanahu wa taala apabila istiqamah itu ada dan inilah yang kita nak bentuk supaya kita dalam gerakan, kita dalam konteks wadah AB PKPIM. Ya yang bermula dengan PKPIN lepastu lepas lepastu wadah istiqamah Ya kita lihat ada sahabat kita sampai sakat PKPM tak nak join Abin sampai dekat Abin tak nak join wadah. Kenapa? Apakah wujudnya uh, platform yang berbeza menjadikan mereka tidak istiqamah? Jadi apakah mereka tidak melihat bahawa ketiga-tiga ini mempunyai uh, sasaran ataupun target matlamat yang sama? Jadi Bagaimana mereka berpenat lelah masa universiti tetapi kemudiannya tidak berpenat lelah dalam zaman abim. Kemudiannya mencari jalan keluar ataupun bersendirian. Semuanya ini menunjukkan sikap yang tidak istiqamah. Memang kita punya dasar yang orang kata fleksibel strict tetapi ada fleksibilitinya mengikut suasana yang dikatakan uh, suasana semasa. Ha. Ia kata waqi'i. Jadi apakah kita dalam konteks kalau kita berbeza pandangan dan orang tak terima pandangan kita, oh kita kata oh tak guna, wadah ni tak guna ataupun platform ni tak guna. Sebenarnya kita tidak memahami, kita tidak mencuba untuk meletakkan kita, diri kita dalam memberikan sumbangan kepada umat. Kalau kita daripada zaman awal untuk terus ikut je. Ini yang menyebabkan kita tercicir. Sebab ilmu yang begitu luas tidak mudah untuk kita fahami secara individu. Jadi dalam ni sahabat-sahabat rahmat Allah SWT masa sudah tidak mengizinkan. Untuk kita melihat bagaimana Allah SWT memberikan jaminan kepada kita golongan yang istiqamah akan memperolehi sesuatu yang Allah gambarkan tak usah takut, tak usah bimbang, tak usah gundah Ambillah berita gembira yang diberikan oleh Allah Subhanahu SWT. Dan dalam hal ini kita lihat bagaimana para malaikat. Para malaikat yang disebut di sini, Tatanazzalu alaihimul malaikah ini. Malaikat yang turun di sini, ulama para mufassirun bersepakat bahawa berita gembira ini datang diberikan didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala mereka turun berjumpa orang yang nak mati dan dalam hal ini memberikan kabar kabar gembira kepada orang yang nak mati itu tentang ialah suasana yang kita lihat kematian ini pura ada individu orang yang hidup sekeliling kita pun tak tahu apa yang ada yang kita lihat ya, contoh mimpi lah. Kita dalam keadaan yang begitu takut dengan mimpi, orang yang sebelah kita tak tahu apa sebenarnya. Ha? Itu gambaran bagaimana keadaan yang akan berlaku. Jadi dalam hal ini, para malaikat sebenarnya bukan saja mendatangi kita yang beriman ini yang nak menemui Allah Subhanahu Wa Taala semasa itu sahaja. Tetapi sebenarnya nahnu awliya ukum fil hayati dunia. Dari dalam konteks dunia ini sendiri pun kita dijaga oleh malaikat, dipandu oleh malaikat. Maknanya kita kecenderungan untuk buat baik, sentiasa istiqamah buat baik. Sebenarnya kita dipandu. Contoh mudah beginilah. Kita dalam konteks rumah, tangga dengan kawan-kawan. Kita kata nak join satu kumpulan kita rasa oh kita boleh memberikan sumbangan. Kawan kata betul ke? Boleh ke? Kita bincang. Maknanya ada panduan kawan memberikan bantuan. Jadi begitu juga dengan malaikat yang ditafsirkan alif para mufassir. Memberikan panduan kebaikan. Maknanya kecenderungan kita ini tak nampak kepada keburukan, nampak kebaikan. Walaupun ada, apa orang kata kita agak lesu dan sebagainya kita terus dipandu dan sampai kepada di akhirat pun diberikan uh, perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala uh, melalui gerak kerja agen uh, Allah Subhanahu wa taala iaitu para malaikat itu sendiri. Jadi dalam hal ini soal apa yang kita nak apa yang kita mahu tu itu memang sesuatu uh, yang uh, diberi disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini kita lihat bagaimana kita harus meyakini maknanya kita sekarang ini dalam konteks gerak kerja kita sebagai ahli wadah ahli gerakan Islam yang kita tidak boleh leka. Maknanya sentiasa istiqamah dari segi buah fikiran, dari segi perbincangan, dari segi interaksi bagaimana untuk kita membangunkan ummah ini. Kita tidak mahu di kalangan ada kita terpengaruh dengan setengah kalangan rakan-rakan kita yang memperoleh habuan, memburu habuan dunia, akhirnya dia meninggalkan. Dan kita yakin di kalangan sahabat-sahabat yang telah meninggalkan kita dalam wadah dalam abim ini, dia tak akan ke mana. Jadi dalam manisah sahabat, rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, marilah kita untuk terus istiqamah dalam kita menggunakan wadah ini. Kalau kita nampak tersasar, kita ada majlis syurah. Jadi kalau kita seorang nak menentang majlis syurah, siapa kita? Jadi kita kena fikir, walaupun kita rasa oh hebat kita berada di universiti, di mana-mana tempat yang tersohor di dunia ini. Tetapi selama mana kita bekerja, memberikan pandangan secara kesaurangan, maka ia tetap tidak memberikan satu uh, yang baik. Jadi dalam hal ini sahabat rahmat Allah SWT, marilah kita melihat perkara ini dalam konteks bersama masyarakat untuk menyumbang kepada kebaikan ummah dan termasuk juga istiqamah dalam konteks diri kita untuk menguruskan kehidupan kita dengan soal zikir, baca Quran dan sebagainya dan menambah kefahaman termasuk menambahkan kefahaman suatu yang tidak boleh leka. Dalam suasana yang kepelbagai ini, suasana baru, suasana yang dikatakan, memang sentiasa baru. Maka kita tetap tidak boleh leka untuk kita melihat uh, kepada kupasan-kupasan dan pengalaman-pengalaman daripada pihak lain dalam konteks kita Malaysia, Malaysia ini bagaimana kita menyesalikannya dalam konteks diri kita yang tidak sama dengan negara-negara lain walaupun umumnya Islam untuk semua. Jadi, uh, mohon kemaafan kerana agak... Uh, apa orang kata cepat dalam menyampaikan tapi itulah peringatan untuk kita bersama moga-moga ia memberikan kebaikan kepada kita semua alaihi wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa warahmatullahi wabarakatuh jazakallah khairan ustaz dan nukilah okay tazkirah ringkas tapi bernas untuk jadi panduan kita dari surah Fusilat ayat 30 sampai 32. Cantik ayat ni kalau boleh kita menghafal dengan mudah untuk menghafal ayat ni kan. Uh, sebentar ya.

Syekh uh, boleh tanya sikit Ustaz Amin boleh tanya sikit Ya yeah, kena tanya Ustaz dulu Boleh tanya Boleh Eksen ma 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 masa dah Ha uh, oh Sound okey, Sound okey. Sound ok, sound okay. Benar, saya nak tanya Ustaz Amir. Jadi uh, ya hey. tadi ya uh, istiqamah dan juga keperluan ya banyak disentuh dan diberatkan kepada peringkat uh, peribadi, personal ya. Huh? Adakah konsep istiqamah yang penting juga terpakai kepada kelompok? Jadi dan negara. Huh? Itu kalau negara, di dah ada, ada satu uh, prinsip, uh, satu uh, Ada Adakah berusaha atau boleh tukar-tukar mengikut keperluan masa? Huh? Jangan Ustaz. soal istiqamah ini dalam beramal soleh. Dan amal soleh ini dia dua aspek iaitu hablu Allah, hablu minanas. Hubungan kita dengan Allah Subhanahu SWT dan hubungan kita dengan masyarakat. Dan kalau kita lihat dalam hadis yang menyebut bahawa kalau nak tanam pokok kan maknanya berusaha walaupun nak kiamat itu dah dekat tapi maknanya menyumbang kepada masyarakat ha, dalam konteks alam sekitar yang kita nampak di situ betapa hebat Dr Rahim Dato Rahim boleh okay. itulah orang oh, perhutanan ni jadi uh, sebab kita nak meninggalkan generasi yang baik Generasi ini bukan generasi kita saja, generasi dalam konteks kita. Sebab itu Nabi SAW sebelum wafat. Ummati, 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 umatku. Maknanya betapa hebat. Maknanya kita dalam konteks yang kita kata, oh kita nak concentrate. Ini satu yang disebut oleh Ustaz Azali, Presiden Nabi yang pertama. Guru saya yang bertanggungjawab ke UIA untuk menyumbang. Sehingga kini dalam keadaan dia buta tu. Dalam keadaan dia tak nampak ekoran daripada aksiden yang pertama lah. Aksiden dia di, di Kuantan dahulu masa tu. Uh, bagaimana dia begitu bersemangat. Nak menyumbang kepada pembangunan rumah. Yeah. Ya. Walaupun dia ada juga lah join table, Tapi maknanya dia menggunakan Pelbagai platform untuk dia menyalurkan. Jadi kita dalam konteks semestinya tidak semestinya kalau kita kata oh kita berada satu tempat kita kata kita wadah tidak semestinya kita menimbulkan perkara itu mungkin untuk long term mungkin tapi dalam keadaan tertentu yang penting message ya message itu sampai jadi soal masyarakat walaupun sudah berusia kita ni kita tak boleh lari daripada masyarakat Apakah kita nak membiarkan masyarakat uh, terus hanyut dalam keadaan bergelumang dengan segala macam? Tak. Itu hablu minallah wa hablu minannas merupakan dua yang mesti diserentakkan. Yang boleh saya jawab dalam dengan masa yang ringkas. Terima kasih. Uh, terima kasih Ustaz. Barangkali Perbincangan seterusnya akan kita lewatkan Ustaz, ya. sehingga ke hujung program kita insyaAllah. Kita akan teruskan dengan agenda yang kedua iaitu pembicaraan berkaitan dengan penghayatan kita terhadap uh, amanat Presiden Wadah pada Muknas Wadah tahun 2020 insyaAllah dan uh, pembicaraan ini akan dikendalikan oleh Dr. Muhammad, uh, Muhammad Razak Idris mewakili wadah pusat lah. dan uh, untuk untuk sedikit pengenalan lah kalau yang tak apa kenal lagi dengan uh, Dr. Ini. Dia merupakan, dia merupakan presiden ABIM yang ketujuh Betul ya? Uh, sekarang ini merupakan uh, tenaga akademik Pusat Kajian Usuluddin, Fakulti Pengajian Islam UKM. Uh, dan bidang kepakaran beliau adalah falsafah agama dan juga pemikiran Islam. Jadi kita ada juga perbincangan tentang pemikiran Islam ni pada dua hari yang akan datang. Dan barangkali suatu masa nanti kita boleh juga jemput uh, doktor untuk bersama-sama kita. Sama-sama membincangkan pasal agama uh, ataupun pemikiran Islam. Perjalanan uh, menuntut ilmu doktor ini, dia bermula dengan berpengkat ijazah undergrad di UKM. Kemudian pergi ke Sudan untuk master dia dan akhir sekali PhD dia di Melbourne. Di sinilah barangkali jumpa dengan kawan kita Abdul Mutalib ya. Okey. Kami tak dengan anak Nadwa Elmoan dan di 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 UKM ni dia penyelaras hubungan antarabangsa jaringan industri dan komuniti. Sedikit tentang doktor dan Doktor akan membicarakan berdasarkan kepada amanat Presiden dan ini amanat ini boleh kita tengok dalam kita punya dulu lah risalah ini di, di, diberikan semasa muknas ataupun ringkasan dalam bentuk slide dalam satu muka surat yang telah diterbitkan ini. Ini dalam WhatsApp kita ada ataupun soft copy yang telah dihantar oleh saudara Halimi ya, dalam apa ni WhatsApp kita pada wilayah persekutuan. Jadi untuk tidak berlengah masa lagi kita jemputlah Dr. Muhammad Razak Idris untuk menyampaikan dalam lebih kurang 45 minit lah, ataupun kurang ya. InsyaAllah biar selepas itu perbincangan dan ini, ucapan akhir pengurusi dan timbalan pengurusi insyaAllah dipersilakan. Assalamualaikum. ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبشرح لي صدري ويسر لي أمري من لساني يفقه قولي بربهاجية Tuan Haji Syafi'i selaku yang dikasihi guru saya Ustaz Hamid Yusuf uh, sewaktu saya belajar undergrad saya di UAE tidak di UKM, salah sikit tadi uh, di situ saya bertemu dengan ramailah rakan nampak ada Puan Martinelli pun ada dan uh, yang lain-lain lah kemudian uh, dikasihi Ustaz uh, Haji Asri Harun yang menjemput seterusnya tuan-tuan dan uh, perempuan rakan-rakan yang dikasihi oleh Allah SWT. Saya <coughs> rasa gembira sekali kerana dapat uh, hadir dan berinteraksi dengan tuan-tuan uh, dan puan-puan. Uh, arahan daripada Sesa agung wadah ni tak boleh nak ditolak walaupun dimaklum hanya dua hari lepas Untuk saya uh, hadir bagi acara yang saya rasa amat penting dalam konteks gerakan kita <coughs> Madrasah uh, abin Wadah uh, di negara kita ini. Uh, <coughs> uh, kalau kita uh, menyambung lagi ayat yang dikemukakan oleh uh, Ustaz Abdul Hamid tadi, ada ayat 33 itu merujuk tadi sampai 32, mungkin akan datang 33. 33 ialah sambungan dia ialah waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin nah, itu sambungan daripada ayat surah fussilat ayat 33 yang bererti dan tidak ada yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyeru kepada mengesakan dan mematuhi perintah Allah serta ia sendiri mengerjakan amal yang soleh. serta berkata aku adalah orang-orang yang berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan pempengerak rakan bahawa uh, firman Allah ini ialah uh, salah satu daripada banyak uh, yang kita sebut dasar-dasar uh, yang membentuk kewujudan Uh, perkumpulan harakah kita ini, kita ini adalah uh, satu himpunan lah saya fikir uh, perkumpulan uh, para da'i yang disebut di sini menurut ayat Al-Quran ini orang-orang yang mereka yang da'a ilallah, mereka yang menyeru kepada uh, jalan Allah iaitu mengajak manusia mengisahkan Allah dah memperakui keagungannya serta kita ini dipertemukan kerana kita adalah golongan yang sentiasa mengutamakan amal yang saleh dalam kehidupan kita. Dan ini prinsip uh, pertemuan uh, kesatuan berfikir kita dan tidak ada yang lebih baik dalam kehidupan kita ini selain mereka yang apa yang dinamakan mengungkapkan kata-kata ahsanu qawlan. Apa tiada lagi kata-kata yang lebih baik di dunia ini di sisi Allah selain orang yang mengungkapkan perkara yang menyeru kepada uh, keesaan ilahi atau mengajak kepada tauhid yang kita sebut pada hari ini sebagai dakwah uh, di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan Uh, itu sebagai sedikit mukadimah kita bahawa kita saya berpendapat bahawa inilah uh, satu pengalaman yang kalau kita ingin merujuk pada pandangan Ustaz Abdul Hamid tadi yang barangkali yang mempertemukan dan menjadikan kita golongan yang istiqamah dalam jalan dakwah ini ialah kerana kita Uh, ter, kita berkumpul di kalangan golongan-golongan yang disebut tadi eh ya. ahli-ahli yang menyeru kepada jalan Allah Subhanahu wa taala dan saya dalam pengalaman sejak uh, tahun pertama universiti sehinggalah hari ini tidak ada satu orang panggil kesyukuran saya uh, bangkali tuan-tuan juga kecuali bergaul dengan ramai sekali eh, ya. Mereka-mereka uh, atau ahli-ahli da'i ini, kita memang terasa yang disebut sebagai nikmat berjemaah hari ini. Ya. Nikmat berkumpulan hidup secara berjemaah. Di mana semangat uhwah dan semangat perkongsian uh, terhadap cita-cita amal solah itu begitu uh, terasa sekali. Ia bukan hanya ungkapan di bibir-bibir manis tetapi adalah sesuatu yang dapat kita rasai dalam kehidupan kita uh, berjemaah ini. Jadi uh, uh, saya alhamdulillah waktu saya <coughs> bertugas memimpin ABIM dulu saya ingat. Uh, saya baru balik dari Melbourne 2009 2011. Uh, itu kesempatan yang membolehkan saya berjumpa dengan ramai sekali warga uh, harakah Islamiah di seluruh negara. Dan ada banyak acara negara-negeri jumpa dengan ahli-ahli uh, harakah kita di Akad Umbi dan uh, saya itu yang saya ingin berkongsi iaitu tidak ada apa-apa kepentingan yang saya lihat dalam kehidupan para aktivis harakah kita Bangkali tidak kata apa panggil? berkorban kalau berjumpa dengan guru-guru TASKI ini, Masya Allah eh? waktu itu kita menangani masalah uh, bayaran-bayaran yang rendah yang masih lagi tidak setimpal. Jadi sehingga hari ini pun masih lagi berlarutan tetapi istiqamah dan komitmen yang mempersatukan dan menjadikan warga kita di bawah Tar Umbi itu ialah kerana keikhlasan dan keyakinan kepada jalan dakwah ini dan itulah satu pengalaman yang Barangkali kalau ada kesempatan menulis memoir ni, banyak ramai warga sekarang ni tak sampai masa lagi, muda lagi. Sekarang ni Dr. Razali Nabawi baru saja siap menulis memoir dia. Akan diterbitkan tidak lama lagi. Dan sekarang ni Dr. Muhammad Nur Manuti. Kebetulan kedua-dua teks itu saya terlibat dalam penyuntingan. Jadi saya lihat <coughs> banyak rakaman-rakaman yang menarik yang boleh kita uh, kongsi dan ambil manfaat nanti. jadi saya sedari dan tuan-tuan uh, dan puan-puan sekalian uh, pada malam ini ada ada satu acara pada malam ini yang amat penting kerana kita teks uh, Presiden Wadah ini ialah uh, dalam konteks sebuah harakah Islamiah ia satu teks yang penting uh, bagi ahli-ahli lah kita sebagai para pendukung ini uh, tidak boleh uh, panggil meninggalkan daripada membaca teks uh, harakah kita ini. Dan uh, ia adalah satu bentuk halat tuju dan juga penegasan-penegasan uh, kepada sejumlah perkara, -perkara penting yang uh, yang harus diberi perhatian oleh kita sebagai warga wadah atau warga Harakat Islamnya. Dalam bacaan saya terhadap teks ini, saya tidak akan merujuklah kepada ini dah disediakan oleh pihak pimpinan, tapi dalam bacaan saya sejak semalam menulis mula kepada teks oleh Tuan Haji Ahmad Azam ini. Uh, saya menemui beberapa ada tiga perkara penting yang saya fikir uh, boleh kita <coughs> uh, mengambil perhatian iaitu yang pertama yang saya ingin timbulkan untuk pemikiran dan perbincangan kita sekejap lagi iaitu uh, pertama tentang apa yang disebut oleh beliau tentang gagasan tajdid ini saudara boleh lihat kita boleh lihat pada muka surat 3 di mana, uh, di dalam teks itu, uh, beliau mempertegaskan tentang uh, abad hijrah dan gagasan tajdid Dan uh, di dalam teks tersebut, uh, Saudara Mak Azam, Tuan Haji Mak Azam telah, telah mengangkat suatu uh, keprihatinan yang dirasai oleh seluruh para penggerak harakat Islamiah di seluruh dunia sebenarnya. Iaitu tentang uh, tuntutan kita untuk memperbaharui tekad untuk apa yang saya boleh bacakan kat sini iaitu di abad baru ini kepentingan untuk pada saat ini merupakan kesempatan untuk umat memperbaharui tekad dan bingkas bangun dengan kekuatan bagi Menebus maruah umat yang sedang berada pada titik paling lemah dalam sejarah akibat kemunduran dan keterbe keterbelakangan dalam pelbagai bidang. Ini satu uh, paragraf yang harus menjadi asas eh, kepada cita-cita uh, dan juga paksi kepada kewujudan uh, gerakan harakah Islamiah. Dalam konteks abin dan wadah ini. Jadi saya sedari perempuan dan kekuatan uh, hal ini harus kita sebagai pendukung harakah meng, meng meningkatkan apa dipanggil penghayatan kita kepada apa yang dinamakan sebagai gagasan tajdid yang ha yang dimainkan oleh seluruh harakah Islam di di dunia ini. Ya. Dan uh, kenapa aspek tajdid ini atau yang dinamakan pembaharuan umat ini harus menjadi keutamaan kerana kita ditakdirkan umat Islam kita ini ditakdirkan berada pada suatu era yang disebut era kejatuhan tamadun umat Islam ini di mana-mana saja kita boleh lihat fenomena kejatuhan tamadun umat Islam dan tidak ada buktinya amat terlalu jelas kalau kelemahan kita dalam bidang politik, dalam bidang ekonomi dan dalam bidang sosial dan kehidupan, dan um, selalu kita boleh merujuk kepada uh, keadaan politiklah selalu keadaan politik umat, keadaan di Palestin misalnya, itu satu contoh yang paling jelas ketidakupayaan dunia Islam untuk menangani satu permasalahan sejak lebih 50 tahun yang lampau. Ini harus menjadi pemikiran kepada ahli-ahli harakah. Malah barangkali contoh yang terbaik, contoh yang terkini ialah keadaan umat Islam kita di Rohingya. Ini satu yang paling jelas berhubung dengan ketidakupayaan umat Islam untuk mengatasi hal-hal yang berkaitan dengan penderaan dan uh, penzaliman terhadap terhadap umat atau rakan-rakan umahnya terpaksa berselerak eh, melarikan diri dan sekarang ini dihantar pula ke satu pulau dan uh, rejim di sana pula terus berluasa berkuasa dan hari ini terus melakukan apa panggil perintah-perintah apa ni rampasan-rampasan kuasa. Jadi oleh kerana ketidakupayaan kita cuba kita bayangkan tuan-tuan kalau keadaan umat kita umat yang baik, umat yang mempunyai maruah yang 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 tinggi saya tidak fikir rejim-rejim uh, ini akan berani eh, melaksanakan keadaan-keadaan yang kepada warga kita. Dan barangkali dari segi ekonomi, barangkali kita boleh berbincanglah. luas sekali. Banyak contoh-contoh. Dan saya cuma ingin berkongsi misalnya secara, secara pribadi, berada di negara Afrika. Saya belajar tiga tahun di Sudan. Dan teori atau apa yang dinamakan kemiskinan umat Islam, itu memang real lah kita bahasa kita sekarang kedaifan masyarakat kita terutama di Afrika dan uh, yang kita dok lihat dalam media-media antarabangsa kesusahan-kesusahan itu kita boleh lihat secara di depan mata kita dan uh, inilah antara yang disebut dalam konteks saya ini dalam teks yang dikemukakan oleh Haji Ahmad Azam ini tentang kepentingan untuk kita menebus maruah umat. Ini satu istilah yang saya fikir harus menjadi keutamaan dalam agenda kita dan ini bukan perkara yang asing. Istilah menebus umat, menebus maruah umat ini suatu yang bukan asing, malah ia sudah pun menjadi tema kepada perbincangan oleh tokoh-tokoh uh, kita sebelum ini, kalau kita lihat uh, teks uh, ucapan dasar oleh Dr. Siddiq Fadil pada Muktamar ke-17 tahun 1988. Saya ada teks itu. Kalau kita ingat teks kitab warna hijau kuning tu. Ingat tak yang mengangkat martabat umat. Tulisan himpunan koleksi uh, Ustaz Siddiq Fadil. Uh, ada satu Uh, ucapan dasar beliau uh, yang mengangkat yang bertemakan mengangkat martabat umat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, tema menebus maruah umat, mengangkat martabat umat ini ialah satu tema besar bagi gerakan dakwah dan harakat Islam pada hari ini di mana-mana juga. Kerana kita sedang berdepan atau hidup kita ditakdirkan di dalam berada dalam sebuah tamadun Muslim yang berada pada zaman kejatuhan atau kemunduran selepas pasca pasca penjajahan Eropah pada bermula abad 17, 18 sehingga ke hari ini. Dan kita masih lagi sedang menangani implikasi-implikasi atau kesan-kesan daripada proses sejarah yang panjang dan menjedihkan Jadi kita harus akui bahawa kita bukan berada pada zaman kegemilangan khilafah Islamiyah, Abbasiyah dan lain-lain. Kita ialah di era lain. Kita di era yang dikenali oleh para pemikir dan pengkaji dan para sarjana. Ia dikenali sebagai zaman uh, kejatuhan dan kemunduran. Atau yang disebut juga dalam istilah Inggeris, the fall of Islamic civilization. Jadi ini antara isu besar yang mengundang kepada tumbuhnya apa yang dinamakan gerakan Islam di serata dunia dengan pelbagai perkumpulan-perkumpulan yang ada dan kita boleh lihatlah, kita kena ambil tahu juga kelompok yang kita nama Ikhwanul Muslimin di Mesir kalau saya di Sudan dulu, Jabah Islamiyah, Muqtamar Watani, Muqtamar Syak kalau di Tunisia itu An-Nahdah. Kalau di Turki dengan pelbagai kumpulan Parti Sa'idat dia. Sekarang ni Parti Partai AKP. Ya. Kalau di India, Pakistan gerakan uh, Islami. Jadi pelbagai lagi gerakan-gerakan yang -gerakan. tumbuh kerana apa? Kerana ingin mengembalikan semula apa yang dinamakan sebagai mengangkat kembali kedudukan umat Islam yang berada dalam apa yang dipanggil ke kemunduran dan diistilah dalam dikemukakan oleh Ahmad Azam ini menebus kembali uh, maruah kita yang menjadi umat yang di barat tidak mampu tidak disegani dan dihormati dan kita boleh lihat juga masalah kita di Yugur dan lain-lain ini adalah semua fenomena-fenomena yang harus menjadi perhatian kita ni. Jadi alhamdulillah gerakan kita, gerakan Abim Wadah ini uh, yang lahir pada tahun awal tahun uh, 60-an, 70-an ini telah mengambil pendekatan dan jelas dari segi misinya untuk menyumbang kepada mengangkat kembali keadaan umat Islam. Jadi saya dan menyuruh saudara membaca uh, satu uh, makalah oleh uh, Profesor John C Rains. Ya, ada makalah ini kita ada terbitkan uh, dalam model dakwah abad satu buku yang kita terbitkan tahun 2011 eh. Uh, profesor John C Rains ini seorang profesor di uh, University Temple dan beliau uh, rapatlah dengan Dr. Makna Manuti dan rakan-rakan beliau di sini, Faisal Osman Bakar dan lain-lain. Dan beliau mengambil satu kajian, membuat kajian tentang abim. Dan menulis sebuah makalah yang penting. Dan makalah itu kita terjemahkan. Dan salah satu daripada catatan oleh John Rains tentang abim atau peranan gerakan dakwah kita ialah kerana besar dia kata, ialah memberi makna kembali kepada konsep pembangunan pada waktu itu. Pada era 60-an dan 70-an. kenapa beliau menyebut begitu? Kerana pada awal abad atau kelahiran gerakan dakwah tahun 60-an, 70-an itu, kita sedang berdepan dengan apa yang dipanggil Uh, pertembungan dalam memberi takrif terhadap konsep pembangunan. Uh, jadi uh, pembangunan ini penting kita wacanakan sebagai ahli gerakan kerana uh, kalau definasinya tidak uh, jelas maka ia akan meminggirkan uh, umat Islam dan masyarakat yang terpinggir. Uh, jadi sebab itulah uh, peranan gerakan ABIM pada waktu itu ialah memberi definasi semula. Dalam arti kata memastikan agenda atau ta'arif atau hala tuju pembangunan negara selepas pasca yang dinamakan pasca 13 Mei atau pasca kemerdekaan itu tidak meminggirkan cita-cita atau semangat atau Uh, tidak meminggirkan keadaan umat Islam yang terpinggir terutama umat umat Islam dan Melayu. Dan memastikan wacana pembangunan di Malaysia ini tidak hanya didominasi oleh kelompok nasionalis dan juga kelompok sosialis yang amat berpengaruh pada waktu itu. Dan oleh kerana itu maka uh, bagi mengisi makna yang makna dan tarikh pembangunan pada waktu itu. Maka gerakan abim memberi sumbangan besar supaya agenda pembangunan negara dalam rencana pembangunan negara di Malaysia ini dapat memastikan ia diterapkan dengan semangat syariah atau yang kita namakan hari ini sebagai prinsip-prinsip keadilan sosial yang lebih merata, memberi keadilan kepada umat terbanyak tidak meminggirkan golongan terpinggir dan memastikan ia pembangunan itu tidak merosakkan generasi dan barangkali saya, saya boleh ingat kalau Datuk Syian Wan Ibrahim ni dia selalu mengungkapkan contoh uh, Syekh apa ni Mat Mohammad Nasir baru ni pun dia terus menyebut saya ada ikuti dia punya ucapan banyak kali dia agak ter terikat dengan kerangka pemikiran uh, uh, Pak Mak Nasir ni yang mengatakan bahawa kita tidak ingin membina kilang dan gedung tetapi dalam masa yang sama meruntuhkan jati diri dan nilai akhlak masyarakat. Dan uh, jadi wacana itulah yang beliau sambung kalau kita lihat lagi apabila di era 80-an masyarakat atau pemimpin negara ini asyik dengan projek-projek pembangunan ekonomi yang berbentuk material, beliau mengukakan model yang dinamakan masyarakat madani kerana nak menseimbangkan ekonomi itu tidak harus membawa kepada kemusnahan nilai dan akhlak serta meminggirkan golongan terfikir dan wacana itu saya rasa terus berterusan sehingga ke masa kini. Jadi ini antara perkara yang saya fikir harus kita ambil perhatian uh, dalam konteks untuk kita menentukan uh, hala tuju dan gerakan kita pada masa yang akan datang dalam konteks wilayah kita boleh bincang lagi sekejap lagi. Perkara lah. kedua yang saya ingin uh, bangkitkan sudah tentu uh, ialah tentang yang dibangkit oleh Tuan Jemaah Azam dalam kertas beliau ini yang kita harus ambil perhatian ialah tentang Uh, yang dinamakan bahawa kita harus sebagai ahli dakwah menyedari akan berlakunya apa yang dinamakan perubahan zaman pada hari ini. Uh, ahli harakah tidak harus uh, uh, terkebelakang uh, atau apa panggil harus sentiasa up to date bahasa Inggeris. Bukan? Sentiasa ke depan memahami apa yang dinamakan perubahan-perubahan zaman dan kita sedia maklum wacananya bahawa kita sedang berada pada zaman yang disebut sebagai era industrial revolution 4.0. Ini satu gelombang baru yang sedang terjadi. Satu kesinambungan daripada gelombang-gelombang zaman. Maknanya sejarah manusia ini yang diungkapkan oleh teks pimpinan kita bahawa sedang terjadi perubahan zaman yang dipanggil Uh, kalau kita selalu baca buku-buku zaman dulu, Alvin Toffler lah lain-lain, dia terkenal dengan uh, teori wave, ya, teori gelombang tu. Ha, nah, jadi, kita selalu lah kalau kita baca, uh, kita ingat balik, ya, wave pertama, gelombang pertanian, kemudian gelombang industri, kemudian gelombang telekomunikasi. Sekarang ini kita sedang berdepan dengan realiti baru yang kita panggil gelombang dunia digital. Nah, jadi, gelombang dunia digital ini ialah sesuatu yang tidak boleh dinafikan. Kenapa? Macam mana kita nak nafikan, tuan-tuan dan puan-puan? Ia adalah di depan mata kita. Malah sekarang ini pun, ia telah mengubah cara kita bekerja, cara kita hidup, cara kita berusrah. Sudah pun berubah sekarang. Ini digerakkan oleh gelombang. gelombang. Dan ia memberi kesan kepada kehidupan. Barangkali tidak dalam masa yang tidak berapa lama lagi, tidak ada lagi yang dinamakan pemandu teksi di negara kita ini. Jadi kena cari jalan ni. Siapa yang memandu teksi. Kecuali pemandu teksi mengaplikasikan teknologi-teknologi digital. Cara kita belajar juga berubah sekarang. Jadi kita sudah boleh uh, subscribe ha? Kalau uh, Kebetulan uh, baru dua minggu lepas uh, Saya Saya nak lah, pribadi Ada satu saya duk tengok eh, Facebook ada satu program falsafah bidang saya lah yang offer menerusi uh, Facebook tu dia sponsor Saya apply Nak ambil diploma Tawaran daripada UK Bayar Eh, bahas sikit lah, kerana bayaran ikut UK kan, tapi kita nak ceritanya saya dah ambil diploma pengajian falsafah dari satu institusi di UK dengan dengan saya duduk di sini dan mereka menilai saya daripada sana, jadi maknanya eh, berubah, dia memberikan saya modul-modul dan saya perlu masuk menulis, exam dan hantar pada dia lah, dan dia nilai, jadi eh ini satu first time saya dah, saya dah saya dah mula subscribe lah. Ini satu perubahan. Kalau kita sebelum ni nak belajar, nak kena pergi daftar, nak kena pergi UK kan satu cerita. Apa kata? Sekarang ni kita dah boleh ada satu keadaan. Jadi ini tuan-tuan dan puan-puan, saya cuma ingin bangkitkan masa yang singkat ini iaitu um, bahawa kita sedang berada pada satu realiti baru. Cara kita uh, dalam segala segi dalam segala segi. Jadi, uh, ada kesan positif dan sudah tentu ada yang negatif. Yang positif sudah tentu uh, apa yang dipanggil sebagai uh, kemudahan uh, mempromosikan uh, kepada sumber-sumber yang uh, memberi peluang-peluang pekerjaan baru. Ha, kita duk tengok adik-adik kita, budak-budak muda sekarang ni ada food, ada grab, grab car, apa dia panggil eh? apa dia panggil Grab eh? Grab, grab food. Memberi pekerjaan-pekerjaan baru kepada masyarakat kita. Dan sudah tentu ada kelemahan dengan dunia digital ni. Kalau sekiranya dia akan mewujudkan apa yang dipanggil keciciran-keciciran. Bagaimana kita lihat dalam uh, masalah PD, eh, belajar di rumah ni. Kalau golongan yang miskin, golongan yang tidak berupaya akan tercicir dalam dunia baru. Dah dan uh, sudah tentu segalanya di, uh, berada pada hujung jari ada telefon kita saja semuanya. Ha? Jadi ini antara perkara yang saya lihat uh, yang harus ditekankan oleh para pimpinan untuk kita uh, memperakui meng, meng, realiti ini sebagai badan pendawa dan. Di samping waspada kepada permasalahan dan aspek-aspek negatif, tapi hakikatnya kalau seandainya kita boleh membuat mengambil apa yang dipanggil manfaat-manfaatnya, ia boleh sebenarnya meningkatkan akan bermanfaat yang banyak kepada gerakan dakwah kita di masa kini. Jadi itu antara saya ingat dua perkara yang saya ingin bangkitkan dalam teks ucapan Tuan Haji Ahmad Azam yang perlu kita ambil perhatian dan dan lain-lain tuan-tuan boleh baca sendirilah. Teks itu semua dah ada. Pendek je ni. Saya ingat baca satu jam pun boleh tamatlah. Jadi kalau kita tak baca satu Um, panggil yup. sa, -sa, sa, -sa Amir boleh nak sebut dosa ke? tak boleh dosa harakah, tak boleh sebut kita ke? tak boleh kan jadi kalau tak baca teks teks pimpinan ni kan jadi saya ingin menyuruh kepada kita membaca, cuma saya nak ambil masa 10 minit lagi uh, iaitu apa yang kita perlu beri keutamaan kalau kita membaca teks para pimpinan ni, apa yang kita kita nak ambil kesempatan daripada penekanan penekanan yang di kemukakan oleh para pimpinan kita. Jadi saya lihat dalam dua perkara yang saya bangkitkan itu kita harus berfikir di peringkat kepimpinan di wilayah selatan ini untuk uh, cuba menterjemahkan uh, beberapa inti-inti pemikiran beliau dan saya berfikir dan saya ingin syorkan bahawa Uh, agenda yang disebut menebus maruah umat dan mengangkat martabat umat ini, ini harus kita terjemahkan dalam konteks wilayah ini dan bagaimana dan kita harus uh, lihat isu-isu uh, setempat di dalam di di, di yang menjadi keprihatinan di kita di Kuala Lumpur ini dan uh, saya dapati bahawa uh, mengangkat maruah umat atau oh, mengangkat martabat umat di Kuala Lumpur ini, di wilayah ini, harus tidak harus lari daripada beberapa isu penting yang harus diberi pertambahan iaitu antaranya hari ini yang disebut sebagai persoalan kemiskinan bandar yang kebanyakan daripada golongan yang miskin itu ialah golongan orang-orang umat kita. Dan uh, bagaimana kita gerakkan dakwah boleh uh, menjadi satu kumpulan yang sekurang-kurangnya menawarkan uh, satu alternatif atau program ke arah membangun kemandirian ekonomi uh, di kalangan masyarakat di tempat kita atau lokaliti kita. Dan saya rasa ini antara isu yang harus menjadi keutamaan yang menjadi core business ABIM sebagai sebuah gerakan dakwah sejak ditubuhkan tahun 70-an. Bagaimana kalau kita lihat uh, apa yang sedang dibincangkan oleh Datuk uh, Syed Anwar bila-bila berada di dalam kerajaan. Apa isu kalau kita lihat? Isu perumahan. Itu antara perkara besar yang beliau sumbangkan. kan. masuk saja kerajaan agendanya wujudkan PPRT. Saya ingat waktu saya di universiti dulu. berkenal dengan projek. Ini kenapa? Isu kemiskinan. apa kena isu ni? Kedudukan uh, martabat umat itu. Takkanlah golongan orang Islam ini, ini merempat pula di di bandar. Ini. Jadi seharusnya golongan umat Islam ialah golongan yang dapat yang dominan, yang dihormati pada hari ini di di dalam konteks wilayah kita ni. Jadi ini saya fikir menjadi cabaran besar bagi ahli-ahli dakwah di wilayah ini untuk memikirkan kekuatan ekonomi supaya kurang boleh menawarkan modal-modal bagi perniagaan-perniagaan kecil, keusahawanan keusahawanan desa, keusahawanan bandar yang boleh dibangunkan memiliki bangunan-bangunan strategik di ibu kota waktu saya melawat di Pulau Pinang dulu saya ambil bahawa bila kita bermuzakarah dengan pimpinan dakwah di sana, apa isu dia berbangkit di Pulau Pinang macam di Kuala Lumpur ke kekurangan pemilikan orang umat Islam terhadap hartanah-hartanah. Dan dibincangkan bagaimana penyelesaian. Tidak ada penyelesaian kecuali kalau kita nak mengharapkan individu yang membeli tidak mampu lagi di Kuala Lumpur ni. Atau di Pulau Pinang tu. Dan kecuali harus uh, mempunyai sebuah institusi wakaf yang satu perkumpulan ekonomi yang boleh uh, membeli tempat-tempat strategik dan menyewakan kepada masyarakat dan boleh menyelesaikan isu-isu ekonomi setempat. Uh, uh, ini agenda yang harus di, menjadi keutamaan bagi saya lihat gerakan dakwah di wilayah ini, special wilayah. Tidak sama dengan Kelantan, tempat saya lahir. Uh, ini isu di sana, isu lain pula. Uh, kan? Tapi Uh, sudah tentu dengan uh, keupayaan ahli-ahli sajana profesional yang berkumpul di Kuala Lumpur, kita boleh uh, menggerakkan pemikiran itu dan menjadikan satu agenda dan pelan pembangunan. Yang kedua saya ingin syurkan supaya uh, wadah wilayah ini mempunyai satu uh, badan pemikir uh, bagi uh, membangunkan apa yang dipanggil Bahasa Inggeris sebut public policy. Apa bahasa melayu panggil? Dasar-dasar uh, awam. Uh, mempengaruhi dasar-dasar awam di Kuala Lumpur supaya dasar-dasar itu boleh uh, membela nasib masyarakat kita. Dasar-dasar uh, perumahan, dasar uh, OKU, dasar kemiskinan, dan lain-lainlah. Dan kena ada satu kumpulan yang terus berbincang. Dan uh, kita dapati bahawa uh, dari sudut politik kebanyakan hampir semua saya fikir. Ah ha, majoriti ahli-ahli parlimen di wilayah Terengganu ini ialah uh, mereka yang beraliran uh, moderate uh, dan sebahagiannya Sesuai dengan pemikiran yang didukung oleh gerakan Wadah Habim. Jadi ini satu ruang untuk kita lebih mudah komunikasi. Jadi sejauh mana saya ingin bertanya lah kita sudah membuat inisiatif-inisiatif berinteraksi dengan adik-adik Parlimen yang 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 seiring dengan dasar dan cara pemikiran kita saya tidak fikir tidak semestinya hanya orang apabila orang habis menjadi ahli parlimen baru kita, nak menyokong saya tidak, membantu tidak saya tidak fikir begitu uh, bahawa sebahagian besar di di lembah pantai di pelbagai tempat di Kuala Lumpur ni yang uh, seiringan dengan semangat yang didokong oleh kita jadi ia lebih mudah untuk kita mempengaruhi dan berkongsi, ekspirasi. Jadi bagaimana kekuatan ahli-ahli kita di Kuala Lumpur ini di, boleh dibangunkan dan membangunkan satu polisi-polisi mempengaruhi, membuat satu agenda advokasi bagi mempengaruhi uh, perubahan-perubahan. Sekurang-kurangnya boleh mereka bersuara di peringkat parlimen dan seumpamanya. Jadi yang ketiga, akhir sekali, Fadil Syafiq ini uh, iaitu tentang uh, akhir sekali lah sebelum kita buka iaitu tentang agenda digital tadi. Uh, bagaimana kita ingin boleh menterjemahkan di dalam wilayah ini dan uh, saya ingin show